Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to your YouTube channel. Ini, kita orang ni ikut ceri itu mandi abah itu ya, itu nada mandi blog itu. Ini udah ni sama apa tu, ala kiddi lah mandi itu ni ru shopan dah shop lek lalu ru ceri ru blog kan. Apo, amal blogging lal continue dikana. Bye. Anggini, kita orang mandi kedai je tirikan guys, mandi kedai je tirikan. Arabian mandi ni ana, ini dia perih. City ni korang sih lot la shop patah itu. Atyaya sih boleh, nama kita berempat ni lal terkakan ni, ni nampak down terkakan down ari la. Ini dia perhatian dah ni sih la portan ni lot orang kuma cerdah ni gelu. Pulun tu portai kuma kuma aku bishal la mai tu portai kana betul. Idaan ishopin tu ulvasham. Ida orderak separate itu order room ane. Awal ni amkan lal privacy indau. Anggana finally, nammala mala selengan dorce. Nammala video anu vaksinan gak ikkan ikkenna. Ibuda pratece ikkan aite chairu adon nulia. Nammala nelten ni irnetu vaksinan gak ikkana. Oru Arabic style. Anggani anu vaksinan gak ikkala mandade. Yaa first time aneta. Ingan tere sel pelam aneta mandi ikkun ingan irnetella. Karena adi aja ni itu telinga ikutnya. Ada orang kat tempat eating aja, ni order edukan mana tidak. Mandi, mandi. Ni ada order pun edukan mana tidak. Kamu mana le rasa ada kandi. Nama lepa order ini tinggal. Ini cuma orang korai time edukan na orang berana. Let's go and attack. Ada cuur la fried chicken ni, side la itu rupa dah, mana, orang dipper dipper, orang mana kumudri, ini na dikka itu, macam macam ni semua mix aja itu, chicken ni dulu mukit itu tiiti la, ah, handas. Kahalam mudang ate, yudham ida ayam bikinu, katapa. Nampaknya anda kau tiada respilla tu, anda. Nampak lipat alkalah nanti rikuan. Ini adit terawisha. Anginnya orang satu mandi satu itu tu dengar tu. Guinness book ini rekodnya ini betulnya anda sendiri. Plate ini puluh orang. Anggane yudham awasan pichin amal madangu gaya guys. Apo amal ini video ista pertal lah, orang nama kau maximum support aya. Video ista itu nenggal lari like iya, share iya, subscribe iya. Anggane arthurulu agai titir share nazaray. Bye bye. Assalamualaikum.